Okay guys, bersama saya sekali lagi dalam channel Storyteller. So kali ini bertiga, Ijan, ni semua main-main kereta punya. Sama-sama ngail sekarang ni. Dah tukar hobi dah. Okay, so mana port hari ni? Port Segedup. Port Segedup eh? So harap hari ni ada result yang cantik. Swipe pertama. Tekong kita. Ikan eh. Ikan apa ya? Baung eh. Baung. Steady lah. Ada pakai tambah. Ada tambah. Size manis. Steady lah tekong. Lundu. Lindu. Steady lah bro. Oh, kuning ni. Tadi lagu kena mental awak kuning. Ternyata ada tidak lupa ini ya. Pala hitam eh? Kenyang lah. Hari ini limited tau. Limited. Pek lah. Udang. Kuning. Steady. Kasa. Steady. Kasa. Patutlah. Size ni memang terjujuran eh. Steady lah. Bro, mantap. Tu sedap tu. Nice. Kuning. Cabit kuning. Aduh, lepas. Sayang ah. Kuning. Sana. Ikan apa ni? Kuning sudah mai. Ada tambah. Tekong kita tak kecil sudah setang. Kuning. Steady. Okay. Mantap. Kuning. Mantap bro. Size manis. Nice.
betah speeding. Kalau ada rezeki kaki pun jadi ya. Aduh, tambah steady lah bro. Nice. Oh, masa yang dah tiba. Ikan apa? Ikan lundu. Itu dia. Kuning. Steady lah. Hey. Mantap. Steady bro. Oh, tu dia. Nice. Steady lah bro. Tak ada signal eh. Nice lah. Steady lah bro. Tak apa, janji dah tambah. Oh, steady lah bro. Oh, betul-betul halus ni. Oh, steady lah. Ada senyum. Steady lah bro. Aduh. Kuning. Steady bro. Tak bro. Oh, telur. Okay, so time untuk balik 5:30. Okay bro, okay, steady senyum, eh. Apa-apa pun senyum. Steady eh. Steady. Ah, so hari ni kurang lah result dia. So sedikit sebanyak. Ah, adalah, boleh lah. Ah, pakai lauk betang. Oh, ni lumayan. Okay, bro, tekong. Tekong champion. Tekong champion hari ni. Joran jatuh dapat balik. Jadi, tu dia kecoh ah. Tinjuk sikit tekong. Ada sikit. Adalah, okey. Size manis. Alright, so jumpa di next episode.